Hai, Assalamualaikum. Saya Nurul Iqisam binti Yaakob. Jom kita explore Google Site. So, make sure adik-adik log in account Google masing-masing. Okay. Lepas tu boleh klik dekat sini untuk mencari, untuk link kepada Google Sites lah. Okay, so boleh cari kat sini. Kalau tak pernah buka, mungkin takkan keluar dekat sini lah. Okay, so kalau tak ada, boleh klik dekat More from Google here. Okay. And then kita scroll ke bawah. Okay, bila keluar banyak-banyak produk Google kat sini, kita boleh carilah site. This one. Okay, and then click this one. So, sekarang kita dah berada dekat first page of Google site. Okay, so dekat sini, kalau adik-adik pernah develop website dengan menggunakan Google Sites sebelum ni, mungkin akan adalah beberapa recent sites yang adik pernah buat sebelum ni. Otherwise, mungkin kosong dia, but then tak apa, kita baru nak explore kan. Alright, so kita boleh start from scratch, from blank. Nak buat website tak ada masalah. Boleh klik je kat sini kalau nak start. Kalau dah ada pengalaman, nak start from zero, nak buat yang baru, boleh klik kat sini. So, tinggal lagi adik tarik lah apa benda yang adik nak letak dekat website kan. Kalau sebagai orang yang beginner, kan, baru nak start. So, ada baiknya adik-adik pilih mana-mana template yang dah ada kat sini. So, kita tinggal edit je daripada sini kan. So, boleh scroll tengok mana-mana tema ataupun template yang sesuai dengan apa yang adik nak bangunkan. Right? So, contoh adik-adik ada produk kan? Nak jual produk ke sebagai contoh, business kan? So, contoh ada kedai makan ke kan? Ataupun ada salon ke nak promote. So, boleh pilih lah. Okay, so for instance, kita ambil template yang ni kan? So, click this one. Okay, so sekarang kita berada dekat template yang kita dah pilih tadilah. So ini adalah template yang memang dah disediakan. So tinggal lagi kita masukkan je gantannya. Alright, so kalau perasan dekat atas ni ada beberapa button penting yang adik-adik perlu tahu. Okay, so dekat sini macam biasa undo, redo button kan. Sebelah sini adalah preview. So, contoh kalau kita nak tengok bila kita dah edit-edit, kita nak preview, so kita boleh klik kat sini. So, bila kita klik, dia akan keluar dalam bentuk preview lah. Dalam bentuk preview. So, ini adalah rupa website yang kita dah klik tadi. So, ada beberapa options kat sini. Sama ada kita nak tengok mobile view, which is this one. Okay. Ataupun tablet view, which is this one. Ataupun desktop view. So, desktop view lah kan. Okay, so kita dah boleh nampak, oh ini website ataupun template yang kita klik tadi kan. Alright, so kita ada kat atas ni, kita ada header kan. And then kita ada menu kat atas ni. Okay, ada search button. Right, ada gambar. Okay, dan apa ni yang lain-lain lah. So, kita still boleh tambah, boleh delete mana-mana bahagian yang kita tak nak lah. Okay, so kita boleh back to edit balik dengan menekan button pangkah ni, exit preview. Okay, so kita boleh edit nama kedai kan. So, kita boleh edit nama kedai. Okay, sebagai contoh, saya nak proceed juga dengan kedai cookie saya tadi. Saya suka makan biskut. So, saya buat cookies kan. Cookies Sendirian Berhad. Sebagai contoh. Kan. Ini tagline. And then boleh rename kat sini. Kan. Cookies KSB. Short form dia kan. Sebagai contoh. Right, ni untuk reservation, kita boleh set dekat sini reservation, boleh edit, kan, boleh edit reservation orang nak reserve, kan, kita boleh letaklah kat sini, edit nama dia, reservation, link kita boleh edit, contoh kita nak buat link kepada kita punya WhatsApp pun boleh, so kita boleh letak je lah, WhatsApp kat sini kan, whatsapp.my/nombor telefon kita, okay. And then gambar of course kita boleh tukar kan. So kalau kita nak tukar, kita boleh pergi dekat sini, ambil replace, okay, and then upload.
Kalau kita tak nak gambar ni, boleh delete je lah. Ataupun dekat gambar ni, kalau kita nak buat link, okay, kita boleh klik link. Nak letak link ke mana-mana. Contoh, bila klik gambar ni nanti, dia akan ke page mana, kan? Kalau kita tengok kat atas ni, kita ada 3-4 menu kat sini. So, contoh, bila klik kat sini, kita nak dia ke, dia link kepada contact us. So, kita boleh tekanlah insert link ke mana, contact us. Ataupun kalau kita nak dia link ke website lain di luar daripada website ni, kita letak je lah link kat sini. And then kita klik apply. Okay. So, contoh saya nak link gambar ni ke apa menu kan. So, saya klik menu and then apply. Okay. And then ini kita panggil sebagai blog lah ni. This is what we call as blog. Okay. So, kita ada blog kat sini. Blok ni masih kosong, so kita boleh letak apa-apa benda yang kita nak letak. Otherwise, kita boleh delete sahaja. Okay, ini mungkin kita boleh letak apa-apa berkenaan dengan kita punya restoran. Ataupun mungkin testimoni dan sebagainya. Okay, ataupun kita nak letak yang lain. Gambar sebagai contoh. Kan, gambar dan penerangannya. Mungkin ada menu-menu yang kita nak highlight. Kan, so kita boleh tekan yang ni. So, dia dah keluar dekat sini. Kalaulah contoh, benda link ke bawah, sepatutnya dia berada ke atas. So, kita boleh tarik je ke atas. Contoh kita nak letak dekat selepas gambar ni kan. So, dia berada dekat bawah gambar ni. Okay, so sebagai contoh kita nak tukar letak gambar. Okay. So, kita boleh tekan upload. Okay, and then kita cari menu yang kita nak letak. Okay, saya ada gambar ni. So, saya letak gambar ni. Spaghetti. Okay, and then kita boleh letak lah. Contoh, so kita letak, original sebagai contoh lah, kan? Saya tak letak sangat pasal makanan western ni. Okay, and then second one kita nak letak gambar lain pula. So, contoh yang so kita letak lagi. Right. So, dah masuk dua gambar. Okay, kalau nak letak kat sini, harga ke, bolehlah, terserah kan. Okay, just kita nak highlight kan. Kita nak highlight. Boleh. Okay. Right. And then seterusnya, kita boleh lagi letak, contoh kita nak letak video daripada YouTube, kan? So, kita boleh klik YouTube and then kita search lah video tu. Right, and then kita mungkin nak tulis apa-apa kat sini, boleh. Boleh tulis, kan? Testimoni ke dan sebagainya. Contoh, kan? Okay, and then boleh tukar yang ni kalau nak tukar, kan? Ataupun contoh nak letak maps ke, boleh. Okay, lepas tu kita ada juga dekat sini pages. Pages ni adalah untuk setiap page, setiap menu yang ada kat sini. Then kita tengok contact us. Okay, ada contact us kat sini, ada location, right? Ada opening hours, so kita boleh edit. Kalau ada keperluan, boleh edit. Okay, and then ada chef kat sini. Gambar-gambar chef dia kan. So, kita boleh letak caption untuk setiap gambar-gambar. Okay, and then dekat menu pun ada. Menu, kita boleh letak menu kita dan harga dah. Main course, apa dia, dessert dan sebagainya. So, tinggal lagi kita edit je. Kalau tak ada keperluan, kita boleh delete lah, kan? Okay, kalau kita nak undo, boleh tekan undo, kan? Kita contoh nak delete yang atas ni tadi, so kita delete yang ni. Okay, yang ni pun sama, kita delete je. Okay, kita preview tengok. Okay, so kita boleh klik kat sini, boleh klik home. Kita dah masukkan dua gambar tadi. Nampak macam best pula kan. Okay. So, tinggal edit je. Edit dan tambah.
Okay. Tema kita boleh ubah kalau kita nak, kan? Yang ni yang dipilih lah. So kita boleh ubah kalau kita nak tukar tema lain. Tema ni lebih kepada color, font, kan? So kita boleh pilih juga font, sorry, color kalau kita nak tukar, kan? Boleh pilih mana-mana yang kita rasa kena dengan tema kita punya ni lah. Business, kan? Okay, and then kita ada share, button share. Kita boleh share juga. Sama juga dengan Google Sheets tadi. Kita boleh share kita boleh share website ni dengan orang lain juga. Kan? So so kita share orang lain. Kita boleh pilih dia sebagai editor ataupun sebagai viewer. Kan? Contohlah kita nak add kita punya business partner untuk edit sama. So kita boleh klik dia sebagai editor. Otherwise, kalau dia sebagai kita punya kawan biasa je, tapi kita nak minta feedback, kan? So kita boleh ambil viewer lah. Okay. So dekat sini kita pilih lah, kita set editor tu boleh buat apa, kan? Alright. So kita boleh letak message, kan? Let's see. Okay, and then kita ada button setting kat sini. Okay, navigation boleh pilih sama ada kita nak dia punya navigation ni berada di atas ataupun sebelah. So, kalau kita pilih side, so dia akan berada dekat side kat sini. Okay, color pun sama kita boleh pilih color mana yang kita nak. Okay, kita boleh upload logo sebagai contoh. Kalau kita perasan kat sini, nama ni sekadar nama sahaja. Ada setengah website, contoh macam YouTube, kan? Dia maknanya bukan nama je tapi dia ada logo dia sekali. So kita boleh letak logo kita, kan, kat sini. So kita upload, contohlah ni logo saya, kan. So kita open, so dia akan keluar kat sini lah logonya. Okay. Okay, and then kita ada viewer tools. Kalau kita rasa tak ada keperluan anchor links ni, info icon ni kalau tak ada keperluan boleh disable. Yang ni pun sama, boleh disablekan je lah. Okay, and then custom domain. Okay, let's say kita plan Google site ni, kita nak upload dengan domain kita sendiri. So, contoh kita memang dah ada website-nya. Sorry, kita dah ada domain kita www.cookies.com.my sebagai contoh, kan. So, kita tinggal lagi nak upload je. So, kita boleh pilih lah setup dekat sini. Okay, kalau otherwise kita boleh stay je lah dengan menggunakan domain Google site yang memang diberi secara percuma. Kalau untuk domain yang ni memang kita kena belilah untuk domain khas, kan. Okay, kita ada analytics. Yang ni integrate dengan Google Analytics lah. So ni announcement banner. Contoh kalau kita nak buat announcement apa-apa promotion, kita boleh buat. So kita tulis kat sini promosi 10% sebagai contoh, kan. So kita nak set dia all pages ada ayat ni. So kita boleh set all pages lah. So dia akan keluar kat sini untuk setiap page. So kita try preview tengok. Okay, tekan contact us. Dia masih ada. Chef pun sama. Semua page sama. Okay. Right. So bila once kita dah edit semua dah siap, tinggal lagi publish lah. Kita kena publish. Kalau kita tak publish, website tu tak keluar lah. Contoh, cookies. Okay, kita bagi nama cookies SB. So, ni kita punya website lah ni. sites.google.com/view/cookiessb. Okay. And then, kita publish. Okay. So, kita nak tengok. Kita boleh view publish site. So kita dah tengok, dah guna dah nama website yang kita tetapkan tadi, sites.google.com/view/cookiessb. Okay, that's all. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.